ba ma yaqulu bainas sajdatain iaitu ba apa yang diucap ketika duduk di antara dua sujud kita duduk antara dua sujud tu apa kita nak baca ketahuilah saudaraku adalah di dalam masa duduk antara dua sujud itu sunat kita mengucapkan doa yang datang riwayatnya daripada at-Tirmizi tuan kita duduk baca apa bila kita bangkit dari sujud Allahu akbar Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni hak tu kita ada baca kita tengok apa kata dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia ibn ibni abbas an an nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqul bain sajdatain allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni itu satu riwayat itu satu riwayat diriwayatkan daripada ibni abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia mengucap di antara dua sujudnya yaitu allahumma gfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni susunan dia berlain sikit. Baik, persoalannya, hak kita duk baca tu ada tak dalam hadis? Ada. Ada dalam riwayat lain. Hak susunan kita baca tu Rabbil firli warhamni wajburni warzuqni wahdini ada di dalam riwayat Maimunah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh tak kita teruskan bacaan itu? Boleh kerana itu juga daripada hadis sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma riwayat daripada orang lain. Okey, takat tu dulu. Okey. Baik, dia kata apa? Dan itulah yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan riwayat Ibnu Abbas. Hak kita baca ni riwayat Ibnu Abbas. Tonton tengok bawah tu doa antara dua sujud dan maknanya adalah membaca doa itu disunatkan jua. Ha, baca tu pun sunat. Kalau tak baca boleh tak boleh? Boleh. Semayang sah tak sah? Sah. Tapi markah macam mana? Kurang lah. Bagi di kat dia lah. Pasal tak baca apa? Di. Di lului tak lului lagi? Cukup makan. Dia kata. Lului. Dia dianggap semayang. Tapi markah kira paling minimum. Begitu. Baik. Masalah doa antara dua sujud itu apa maknanya? Ketahuilah, membaca doa itu sunat. Dia kata, kerana menurut perbuatan Nabi SAW. Kita mau ingat, tiap-tiap kali kita semayang, tiap-tiap perlakuan yang kita buat dalam semayang tu kita mahu selip dalam hati kita kata, aku ikut Nabi. Pahala. Semayang itu sudah pahala. Tetapi ingat kata, hak kita buat ni ikut Nabi. Lagi pahala dapat. Pahala apa? Pahala mengikut sunnah Nabi SAW. Baik. Di antaranya dia kata Allahumma Maksudnya wahai Tuhanku, ampun olehmu akan dosaku. Tu yang duk kata tu. Bila bangkit daripada sujud, Allahu akbar, Rabbi Maksudnya apa? Ya Allah, ampunkan dosa aku. Banyak ada dosa kita tuan-tuan. Allah yang mengetahui banyak mana dosa kita sari-sari. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ampunkanlah dosa aku. Minta supaya Tuhan ampun kita. Kerana engkaulah Tuhan yang maha mengampun. Warhamni dan berilah rahmat belah kesianmu kepada aku. Minta Tuhan kesian ke kita. Pasal apa tuan-tuan? Kalau Tuhan tak kesian ke kita, habis tuan-tuan. Dia tutup switch bagi tak hujan aja Habis kita. Habis. Tuhan tutup switch hujan aja. Dia tutup switch hujan tak turun habis dunia ni. Allah buat turun hujan itu tanda apa? Tuhan kesian kita. Pasti apa Tuhan kesian kita? Pasti orang Islam 1.6 bilion orang dalam dunia ni duk sebut warhamni. Ya Allah kesianlah aku. 1.6 bilion manusia duk minta Tuhan suruh kesian. Tuhan kesian. Bila manusia tidak semayang, manusia tak minta Tuhan kesian dekat dia. Takut-takut bila tak mai kesian Tuhan dekat manusia, binasa manusia. Baik. Dia kata, Wajburni dan juga, Ya Allah, kayakanlah olehmu akan daku. Kerana engkau Tuhan yang maha kaya. Minta Tuhan bagi kita jadi orang kaya. Sama ada kaya duit ringgit, ataupun kaya jiwa. Duit tak mana, tapi jiwa kita kaya. Kawan ayah saya dulu duduk di juru, di juru. Susah. Susah rumah kayu bukan rumah kayu biasa ni rumah kayu susah ni kira menantu pertama menantu pertama mai rumah dia tak boleh tidur di rumah dia pasal menantu ni kebetulan anak orang kaya dia mai rumah Pak Mentua ni dia tak boleh tidur mahu tuan sampai Pak dia ambil bawa pergi tidur di hotel kita tengok mengada mengada tak mengada tak. Tak, tak tahulah tapi dia susah perempuan ni daripada keluarga rumah ni daripada ujung pintu pagar rapat sampai pagar belakang ni tile tak nampak semen rendered ni tak nampak rumah dia ni dia duduk dengan pak dia ni rumah daripada ujung pintu pagar sampai rapat pagar belakang ni lantai ni tak nampak semen rendered ni semen kosong ni tak nampak melainkan semua tutup tile tile pula tu by 2 dia main rumah mentua dia ni tuan-tuan pancong bukan kata tak ada tile tak Semen tu pun sampai jadi bergerigih tu. Pasal ayam tu lalu kan. Dia jadi kasar semen tu. Dia jadi bergerigih tu. Dia masuk pancung rumah mentua dia. Dia jijak hak, hak semen gerigih tu. Dia geli satu badan. Ya Allah wa akbar. Kita, kita kita kata mengada. Betul saya Menikah, menikah perempuan macam ni. Kita kata. Tapi hak lelaki dia tu. Jatuh cinta kat dia. Nak buat macam mana? Love is blind. Ha, Laki-laki ni dia bukan tak tahu rumah dia macam mana, dia orang macam mana. Dia dia bukan tak tahu ni risiko yang mungkin akan berlaku bila dia balik bini main rumah dia ni. Dia bukan tak tahu. Tapi love is blind. Buta. Kalau buta warna saja tak apa. Ni dia buta habis semua. Dia duduk nampak ni lah satu-satunya. Main-main dia masuk pancung. Dia jijak-jijak tu lantai semen dah jadi kasar tu. Ayak lalu-lalu. Dia Bunyi dalam pancung ni. Eh. Ingat kau ulang kapak masuk ke apa kapak ke buka pintu. Buka buka tu. Duk tunjuk lantai kasar tu. Ya Allah wa tuan-tuan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. So kita minta apa dia? Wajiburni dan minta Tuhan bagi kita kaya. Bukan kaya sampai kaya duit ringgit jadi. Dah kaya jiwa. Dan tiada suatu kekurangan pada engkau ya Allah. Minta wahdini ya Allah tunjuklah olehmu akan daku jalan betul. Minta Tuhan jangan bagi kita tergelincak sikit pun. Sepanjang perjalanan kita ni, daripada kita beranak keluar main, kita bermula dengan jahil, dengan tak hati apa. Kita satu masa dulu pernah bercakap cukup tak elok pasal Islam ni. Kita huduhkan Islam dengan mulut kita. Kita hina Islam dengan mulut kita. Allah sayang kita. Dia bagi kita dapat satu petunjuk. Kita dapat-dapat petunjuk kita menyesali. Hak dulu-dulu kita ni, kita menyesali. Dalam pada kita dah dapat kesedaran, dapat petunjuk, dapat sedang ni, kita dipertunjukkan ada orang yang macam kita dulu. Duk cerca agama, duk cerca Islam dan sebagainya. Jangan hari ini kita menghina dia lebih kerana kita dulu pernah macam dia. Ayat tu pengajaran. Mudu ingat yang tu. Aku dulu pun lebih kurang tu juga. Pasal apa? Pasal aku jahil. Pasal apa aku jahil? Pasal aku kedekut masa. Aku tak boleh bagi masa untuk agama. Kerana tu aku jahil. Allah buka satu pintu hidayah kepada aku. Aku jadi lagu aku hari ini. Aku tak mau hina orang-orang yang macam ni. Aku kesian kat mereka. Aku doa kepada Allah. Supaya Allah tolong buka hati mereka. Macam Allah buka hati aku. Macam ni punya anak minta. Wahdini, ya Allah, tunjuk olehmu. Hidayahkan kepada aku. Jalan yang betul. Warzuqni dan berilah rezeki kepada aku. Akan rezeki yang halal. Yang menyuburkan dan menguatkan tubuhku untuk taat kepada-Mu. Minta Allah bagi rezeki dekat kita. Yang rezeki itu, rezeki halal. Yang rezeki halal itu, untuk nak bagi kuat kepada kita, nak beribadat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan rezeki yang batin daripada ilmu dan ma'arif. Dia kata, rezeki batin ni apa dia? Ilmu. Rezeki zahir, Allah bagi kita lalu makan, bagi kita kuat. Rezeki batin, Allah bagi ilmu. Dan Allah bagi ma'arif. Allah bagi kat kita ma'arifah. Kita kenai Allah. Kita kenai agama Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tajuk baru, dia kata, Bab fil i'timat fi sujud. Tak sembilan sengah lagi. Dia kena baca lagi. Bab fil i'timat fi sujud. Iaitu bab yang datang pada menyatakan hadis, tekan atih tangan pada masa nak bangkit daripada sujud. Kita bangkit daripada sujud, duduk istirahat dulu. Lepas itu baru tekan dengan tangan di lantai, baru tui bangkit berdiri. Ini tajuk dia. Tui dengan tangan nak bangkit berdiri itu, itu sunnah Nabi SAW. Baik. Ketahuilah saudaraku, bangun berdiri daripada sujud itu boleh tekan tangan di atas lutut pun boleh. Kita tekan atas lantai boleh. Kita tekan atas lutut pun boleh. Macam kita duduk bangkit daripada sujud kan. Ada orang dia tekan lantai, dia bangkit berdiri. Ada orang dia tekan lutut ni. Dia bangkit berdiri. Tekan lantai ke, tekan lutut ke untuk nak berdiri itu sunnah Nabi. Sallallahu alaihi Baik. Hadisnya ialah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala artinya diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu telah mengadu beberapa orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam akan masyaqqah sujud mereka itu. Masyaqqah ni maksud dia apa? Payah. Orang tua-tua daripada kalangan sahabat Nabi sakit orat, sakit lutut. Mengadu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? oh ustaz. Sakit orat dengan sakit lutut ni dulu ada dah ke? Penyakit ni bila pun ada dah. Cuma zaman tu depa tak tahu kata sakit lutut itu dipanggil rheumatism. Depa tak tahu. Depa tahu sakit lutut. Kan? Ya. Nah. Hari ini penyakit tu juga dia bagi nama macam-macam. Kita dengar nama tu kita jadi bertambah sakit. Tapi jumpa doktor, doktor saya ni lutut ni tak tahu jadi macam mana lah. Tekuh dia sakit rasa macam orang cucuk-cucuk dengan pisau. Oh, doktor kata itu dia panggil rheumatism. Kita dengar Allah ni sakit apa ni, mati apa aku dengan penyakit ni. Doktor nampak kita takut, doktor kata yang tu kita cara-cara kampung kata sakit lutut. Ha, memang saya duduk sakit lutut. Nama tu, kan? Apa? Ostopor apa? Porasis dia panggil ni, ni. Ha, tu tu sakit tu lah, sakit tulang. Kan? Saya pun naik tangga di rumah. Lutut balik kanan dia periak. Periap dia bunyi gitu. Pijak bila tuin naik tu periap dia bunyi. Balik kiri tak bunyi. Bila balik kanan periap. Ish. Bang dengar betul-betul. Rupanya -betul. dia bunyi duit duit. Dia bunyi nak kena pi klinik, nak ambil ubat, nak kena duit. Tu yang kata bila dia mai umur, dia mai. Benda-benda ni semua dia yang tidur mai. Okey. Baik. So benda tu semua dia panggil masyakah. Masyakah ni maksudnya apa? Jadi satu kepayahan, jadi satu kesulitan, jadi satu susah kepada sahabat-sahabat Nabi yang duduk semayang ni. Bila dia sujud, dia nak bangkit daripada sujud jadi satu susah. Dia sakit orang, dia sakit lutut jadi dia pergi mengadu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana sujud itu ialah membongkokkan belakang dan merapatkan kepala ke bumi. Yang kata sujud ni apa dia? Belakang kita bongkok kepala kita letak atas bumi. Maka jadilah bangkit itu, yang ni bangkit daripada sujud itu, masyakah waktu nak berdiri. Ha, bila nak bangkit tu, nak tui bangkit berdiri tu, lagi sendo badan, lagi tahu sakit dia macam mana. Ha, kalau kurui, selim, macam yang berbahagia tu imam kita ni cantik. Kan dia ringan aja. Dia main badan macam saya ni. Kan dia bila main masa itu ni nak mangkit ni Nampak daripada belakang ni dia mengengkang tu leceh nampak. Dia mengengkang tu. Pasal apa dia toil balik kiri tak boleh, dia toil balik kanan tak boleh. Dia bubuk-bubuk -bu baru boleh berdiri. Nampak tuan-tuan? Dia dok main, Pasal apa? Ya, hang biduk makan sampai tak tahu waktu ni sampai ha dia jadi lagu tu. Penyakit kita cari. Orang kata kat kita lagu tu ah. Eh? Dia kata hang nah, yang pi cari penyakit. Hang tanggung ambil eh. Lala. Tak jadilah. Kurus, gemuk ni abuan masing-masing ni. -masing. Jadi bila dia mai badan besar, dia mai semayang, dia nak bangkit ni, jadi satu masyakah. Jadi satu susah. Sahabat pergi mengadu kepada Nabi SAW. Okay? Maka jadilah bangkit itu masyakah waktu nak berdiri. Istimewa pula bagi orang yang berat tubuh. Orang gemuk lah. Orang gemuk. Lagilah rasa. Dan menjadilah sakit ke atasnya. Lagi badan besar, lagi dia menanggung sakit. Dengan kerana itu, mengadulah sahabat-sahabat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bertanya mereka itu, bagaimana nak bangun? Kelakuan nak bangun daripada sujud itu. Faqala ista'inu birruka. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi menjawab dan mengajak sahabat itu, Nabi kata, bertolonglah kamu waktu nak bangkit berdiri itu dengan tekan lutut. Nabi ajak, Nabi kata tak apa. Kalau macam tu, tui dengan tangan. Tui di lutut untuk nak berdiri. Dia mengurangkan sakit di lutut itu. Nabi beritahu macam tu. Maka dengan tekan itu, boleh menyenangkan dan memudahkan jua untuk nak bangun. Nabi habang lagu tu. Kata At-Tirmizi, itu hadis gharib. Tiada kami ketahui akan dia daripada hadis Abi Saleh daripada Abi Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan daripada ini wajah. Dan mai tajuk bab majaa. jaa kaifa nuhut min as-sujud. Itu bab yang datang pada menyatakan macam mana nak bangun berdiri daripada sujud. Sama macam kisah tadi tapi Nabi habaq kot lain sikit. Ketahuilah saudaraku, setengah daripada kelakuan sembahyang yang sunnah yang sunnah kita memperbuatnya Sunat bagi kita memperbuatnya Iaitu apabila nak bangun berdiri daripada sujud Ataupun daripada duduk antara dua sujud Bahawa tekan tangan di bumi Dia kata tekan lantai Tekan tu Kita bangkit daripada sujud Duduk antara dua sujud dulu Lepas itu pih ke depan Tekan tangan baru bangkit berdiri Itu sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Maksud sunnah Nabi apa dia? Nabi buat lagu tu Nabi buat lagu tu dan duduk istirahat dulu bangkit daripada sujud duduk antara dua sujud dulu dia panggil duduk istirahat kerana bertekan itu menunjukkan tawaduk dan lebih menolong untuk bangun berdiri nampak pun lebih tertib lebih tawaduk dia kata baik maka dia ambil dalilnya duduk istirahat itu sebelum bangkit berdiri daripada hadis at-Tirmizi dengan kata dia an Malik بن الحويرث الليثي أنه راى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي. رواية كان يقدم مالك الحويرث الليثي بهو ثانية مليحة أكا النبي صلى الله عليه وسلم اسمها يام. كتب مالك فكان إذا كان في وتر من صلاته لم ينحط حتى يستوي جالسا. Maka adalah Nabi SAW apabila Nabi gasal di dalam sembahyangnya pada rekaat yang ganjil. Rekaat yang ganjil. Seperti rekaat pertama. Okay. Rekaat pertama berdiri, rokok, iaktidal, sujud. Dua antara dua sujud, sujud. Nak bangkit daripada rekaat pertama ke rekaat kedua tu. Ha, nak bangkit tu tu. Nabi tuya dengan tangan dia. Okay. Dia kata, ah, tu pun rekaat ketiga. Bagi orang sembahyang Isya yang empat rekaat, rekaat ketiga. Bangkit daripada sujud tu, bangkit duduk istirahat, baru tui di lantai untuk bangkit berdiri. Maka tiada bangun Nabi SAW sehingga ia duduk istirahat dulu pada waktu hendak bangun berdiri dulu. Nabi akan buat macam tu. Dia tak cupih terus bangkit berdiri. Nabi bangkit, duduk istirahat, kemudian tekan tangan di lantai, baru bangkit berdiri. Itu yang dibuat oleh Nabi SAW kata At-Tirmizi hadis Malik bin Al-Huwaysis ini adalah hadis yang hasan lagi sahih dan juga hadis ini ada dikeluarkan oleh Imam Bukhari di dalam sahihnya maknanya hadis ni cukup kuat baik masalah tekan pada masa berdiri daripada sujud ataupun daripada duduk antara dua sujud itu apa hukumnya apa hukum tu bila kita bangkit daripada sujud kita duduk antara dua sujud Lepas itu tekan dengan tangan baru berdiri. Apa hukum tu tekan dengan tangan tu yang nak berdiri tu apa hukum dia? Kata Imam Syafi'i. Kemudian daripada telah dikeluarkannya beberapa hadis yang menjadi tempat dia istimbat hukum itu. Imam Syafi'i nak mengambil hukum, nak menyimpulkan hukum itu, dia tengok beberapa hadis. Kata Imam Syafi'i, dan dengan ini kami ambil hukum. Maka kami suruh akan siapa-siapa yang nak bangun berdiri daripada sujud Ataupun daripada duduk antara dua sujud dalam sembahyang Imam Syafi'i kata Bahawa hendaklah dia tekan dulu di atas lantai Dengan kedua tangannya Sekali tekan dan bangkit berdiri Kerana menurut sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nampak tuan-tuan? Very clear Imam Syafi'i kata macam mana Nabi buat? Macam tu kita buat. Pasal kita nak ambil sunnah Nabi. Pasal apa? Pasal kita cinta Nabi. Kita nak ikut apa Nabi buat. Dia kata dulu tu. Kerana bahawasanya yang demikian itu lebih kuat lagi tawaduk dan lebih menolong bagi satu orang yang sembahyang itu dalam sembahyangnya. Dan lebih memeliharanya daripada terbalik. Dia kata. Kalau orang badan besar, dia tak mau nak tui dengan tangan dia nak bangkit cepui dia bangkit tui pi ke, ke sah belakang tu jatuh hati riba kawan yang belakang tu pula dah kawan tu Alhamdulillah amai tajun hati aku pasal dia melayah pasal badan dia overload badan dia lebih muatan dia bangkit dia nak buat lego muda dia nak buat lego orang kurih dia tak mau tui dengan tangan dia dia turih bangkit dia bidah-bidah pergi -bida. daripada sah pertama pergi duduk sah kedua pula dia ubah tempat macam tu dia kata, jangan buat macam tu. Boleh memudaratkan. Dan dia boleh membawa kepada hampir terbalik. Kalau tak terbalik pun, dia kata macam nak terbalik. Dia melayah satu macam. Jangan buat macam tu. Dan barang apa perdirian yang berdiri ia lain daripada cara yang disebutkan itu, kata Imam Syafi'i, aku memakruhkan dia. Siapa yang semayang, dia bangkit daripada sujud, dia nak bangkit raka'at yang kedua dia tak tekan dulu lantai untuk nak bangkit berdiri. Dia bangkit terus. Imam Syafi'i kata, aku memakruhkan perbuatan itu. Maksud dia apa? Tekan lantai itu, sunnah Nabi. Imam Syafi'i mau kita buat macam tu. Dia kata, baik. Dan, tiada ulang padanya atasnya. Ha, kalau dia tak tuai itu, semayang dia batal tak? Tak batal. Semayang sah. Tetapi tak cantik. Imam Syafi'i kata. Pasal, pasal tak cantik? Pasal tidak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bagi orang yang tak toy lantai untuk nak berdiri, tidak perlu sujud sahwi. Ha, Imam Syafi'i kata, kalau dia tak mau nak toy, tak jadi kesalahan. Tak perlu pun sujud sahwi. Kerana bahwasanya sekalian itu adalah sunnah hai'ah pada sembahyang. Tuan-tuan tahu, sembahyang ini ada sunat hai'ah, ada sunnah aba'ah. Tahu tak? Sunnah aba'ah. Ab'ah ni apa dia? Sunat ab'ah orang sebut. Apa dia? Benda sunat. Tapi kalau kita tinggai ataupun kita tertinggai, kita disunatkan sujud sahwi. Contoh dia apa dia? Tahiyat awal. Tahiyat awal rukun ke? Dah. Dia sunat. Sunat apa? Sunat ab'ah. Sunat yang dituntut kita suruh buat. Kalau dia tak buat kerana terlupa ataupun dia saja tak mau buat, semayang dia sah dah? Semayang sah. Cuma nak cantik sikit, kalau dah terlupa, tampung dengan sujud sahwi. Kalau dia tak tahiyat awal dan dia tak mau sujud sahwi, semayang dia sah tak? Sah juga. Pasal apa? Kerana tahiyat awal itu sunat. Dan sunat itu dipanggil sunat abad. Sunat yang berat, tuntutan dia. Lagi satu lagi dia panggil sunat apa? Hayat. Atau pun sunnah hay'ah. Sunnah hay'ah ni apa dia? Sunnah hay'ah ni satu benda sunat dalam semayang. Tapi kalau tak buat, tak disunatkan sujud sahwi. Tak disunatkan sujud sahwi. Contohnya apa dia? Baca doa iftitah. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Apa hukum tu baca Allahu Akbar kabira tu? Sunat. Sunat apa? Sunat yang ringan. Kalau tak buat, tak apa ke? Tak apa. Kalau tak buat, nak kena sujud sahwi ke? Tak payah sujud sahwi. Cuma, B minus. Malkah korang. Dia macam tu aja. Itu sunat abad dengan sunat hai'at. Baik. Kemudian dia kata itu di antara contoh-contoh dia. Kemudian masalah bangun dengan tiada duduk istirahat. Apa hukumnya? Dia bangkit, dia tak duduk istirahat dulu. Dia terus bangun berdiri. Apa hukumnya? Hatta saya dia dah sebut dah makro. Ha, ini pula satu hadis dia kata daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bangun berdiri dalam sembahyangnya daripada sujud ataupun duduk antara dua sujud Nabi bangun atas hadapan dua tapak kakinya semacam masa sujud dengan tiada duduk istirahat Nabi biasa tak buat bangkit daripada sujud tak duduk istirahat dulu tak tuai lantai Nabi tuai bangkit berdiri Nabi biasa buat tak? biasa buat apa bukti dia? ini hadis dia maknanya kalau buat lagu tu tu salah tak salah? tak salah tetapi tekan lantai untuk berdiri itu lebih lebih afdal kerana dalam kebanyakan semayang, Nabi tekan, bawa berdiri. Cuma dalam semayang yang tertentu ni, Nabi bangkit terus. Sebagai nak tunjuk kepada umat dia bahawa itu tidak tidak salah. Tetapi kurang elok.